Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aa, Nama saya Anizah Binti Muhammad Metrik nombor 791021-0154-001 okay, Ini bagi subjek Dynamic of Adjustment Aa, Saya akan memberikan pembentangan mengenai topik Perkembangan personaliti kanak-kanak okay. Dalam pembentangan kali ini um, Saya akan menyentuh berkenaan dengan beberapa Iaitu yang pertama definisi perkembangan personaliti Dan kepentingan zaman kanak-kanak okay, Terhadap perkembangan dan per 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 pengembangan Personality, perspektif terutama yang, utama yang um, mengikuti uh, perspektif biologi, perspektif psikoanalitik, lifespan ataupun jangka hayat uh, Sifat uh, iaitu trait, kognitif sosial dan humanistik Dan seterusnya berkenaan dengan trauma atau pengabaian dan kesannya terhadap uh, perkembangan uh, personaliti kanak-kanak Dan akhirnya implikasi dan penutup okay. <tuh> Sebagai definisi dalam psikologi personality itu bukan setakat behavior ataupun tingkah laku tetapi dia meliputi Pola pemikiran seseorang Emosi dan tingkah laku yang unik Yang membezakan antara seseorang dengan seseorang yang lain Dalam dia merupakan gabungan organisasi dinamik Sistem psikofizikal yang menentukan cara seseorang itu Berinteraksi dengan orang lain, berinteraksi dengan diri mereka sendiri Cara mereka berfikir, membentuk pola pemikiran mereka dan uh, cara mereka uh, respon terhadap dunia di sekeliling mereka okay, Proses membetulkan uh, merupakan corak berterusan uh, secara berfikir, berasa dan bertindak okay, Personaliti dia merujuk kepada uh, satu uh, pola pemikiran dan uh, kelakuan uh, emosi uh, secara berterusan Okay, zaman kanak-kanak merupakan setempoh yang uh, agak kritikal di mana pertumbuhan uh, otak pesat berlaku sebab tu zaman kanak-kanak iaitu daripada lahir sehingga ke usia enam tahun. Okay, neuroplasticity yang tinggi. Okay, pengalaman awal yang membentuk rangkaian uh, saraf. Okay, uh, dan bagaimana mereka attach uh, dengan persekitaran mereka dan uh, dalam uh, waktu fasa ini uh, peranan yang dimainkan oleh a uh, individu di sekeliling mereka adalah sangat penting seperti gaya asuhan oleh parents mereka okay, yang akan uh, membina uh, misalnya rasa selamat okay, dan pembangunan konsep kendiri mereka self esteem mereka dan uh, bagaimana mereka regulat mere emosi mereka. Oleh right. bahasa kawal emosi kemahiran sosial dibentuk di waktu, di peringkat awal kehidupan seseorang iaitu pada zaman kanak-kanak. Okey, kita pergi kepada perspektif yang pertama iaitu uh, perspektif biologi. Di dalam ni uh, persoalan adakah manusia itu dilahirkan dengan ciri-ciri kepribadian yang tertentu. Okey, uh, temperament kanak-kanak, perangai kanak-kanak. Okey, di sini kita meneroka bagaimana biologi itu mempengaruhi personaliti seseorang. Okey, uh, bila sebut uh, biologi, jadi dia fokus kepada genetik, uh, neurobiologi dan uh, faktor uh, Sutera otak itu. Kanak-kanak menunjukkan tanda-tanda awal personaliti mereka dalam bentuk perangai mereka. Okey, yang dianggarkan 20% hingga 60% disebabkan oleh faktor genetik. Okey, kanak-kanak secara amnya mempunyai salah satu daripada tiga perangai asas iaitu uh, mudah, suka ataupun uh, lambat untuk warm up. Okey, perangai ini merangkumi sikap-sikap tingkah laku. Contohnya uh, cara mereka bergaul. Uh, adakah mereka uh, peramah Kan, atau mudah bergaul ataupun mereka pemalu ke okay, uh, emosi gaya okay, uh, cara mereka merespon uh, cepat bertindak atau, uh, ataupun ataupun uh, mudah mengeluarkan suatu emosi mereka tahap aktiviti uh, sama ada dia aktif ataupun sebaliknya ke okay, tahap perhatian sama ada mereka boleh fokus uh, dalam satu tempoh masa ataupun mereka uh, mudah terganggu uh, hilang mudah hilang fokus ke okay, dan uh, kegigihan mereka Macam, uh, sama ada kanak-kanak tersebut uh, dia Jenis orang yang uh, suka mencuba dan berusaha ataupun sebaliknya, uh, mudah uh, mengalah ataupun mudah merasa asa. asli. Right. <coughs> genetik dan personaliti, kajian kembar, misalnya kajian kembar dan anak angkat. Ini menunjukkan bukti bahawa pengaruh uh, biologi itu, genetik itu uh, masih lagi uh, memainkan peranan yang besar okay, uh, dalam pembentukan personaliti kanak-kanak ini. Okay, anggaran keboleh warisan menunjukkan sifat mempunyai asas genetik okay, Contohnya dalam kajian kembar, terdapat dua kembar iaitu kembar seiras dan kembar persaudaraan Yang mana uh, kembar seiras ni kembar monozigotik ini uh, Mereka berkongsi 100% gen mereka uh, Sementara yang kedua kembar uh, dizigotik Mereka hanya berkongsi 50% gen mereka sama macam uh, dengan adik-beradik. Okay. So penyelidik membandingkan persamaan antara sifat uh, uh, persamaan sifat antara kembar kedua-dua kembar tadi ini. Okay. Jika kembar MZ menunjukkan lebih banyak sifat personaliti yang serupa berbanding dengan kembar DZ walaupun dibesarkan secara berasingan ini menunjukkan bahawa asas genetik itu sangat kuat, masih kuat lagi. Contoh, kembar seiras yang um, yang mempunyai personaliti yang sama okay, tetapi dibesarkan di rumah yang berbeza. Jadi, disimpulkan di sini bahawa uh, ekstroversi mempunyai komponen genetik. Okey, seterusnya neurobiology dan, uh, dan personaliti, struktur otak. Struktur otak juga dikaitkan dengan sifat dan personaliti seseorang. Okey. Uh, amigdala dia lebih kepada pengawalan emosi. Sementara cortex a um, front frontal pula membuat keputusan dan uh, kawalan uh, impulse. Okey, personaliti bukan saja dibentuk oleh persekitaran dan uh, faktor genetik tadi tetapi juga oleh struktur uh, tertentu di dalam otak. Okay, dua bidang utama yang sering dikaji berkaitan dengan personaliti adalah amygdala dan cortex frontal. Okey. Seterusnya neurotransmitter. Okay. selain daripada faktor-faktor yang tadi, okey uh, neurotransmitter juga memainkan peranan penting. Okey dipengaruhi oleh uh, utusan uh, kimia yang uh, apa yang sampai ke otak dikenali sebagai neurotransmitter. bahan-bahan okay. ini akan uh, mempengaruhi uh, mood seseorang, okay, tingkah laku seseorang dan tindak balas emosi dia. Dan ini uh, juga dikaitkan dengan corak personaliti tertentu. Okey, <tuh> saya terus kepada yang seterusnya iaitu psychoanalytic. Dalam psychoanalytic, uh, semua Freud percaya bahawa personaliti ini berkembang uh, semasa awal zaman kanak-kanak awal kanak-kanak Okey, uh, pengalaman zaman kanak-kanak ni akan membentuk personaliti dan tingkah laku kita uh, sewaktu kita dewasa nanti. From melihat perkembangan ini sebagai tak berterusan. Beliau percaya setiap uh, daripada kita ni mesti melalui beberapa peringkat uh, pada zaman kanak-kanak, okey. Dan jika kita kekurangan asuhan uh, ataupun berlaku pengabaian dan sebagainya dan keibubapaan yang uh, betul semasa satu peringkat, uh, perkembangan tu mungkin akan terjejas. Okey. Okey, uh, saya punya contoh a uh, dua lah satu Freud dan satu lagi Erikson. Okey, uh, Freud uh, dia memperkenalkan id ego dan super ego. Okay, tahap psikoseksual awal mempengaruhi corak personaliti seseorang, motif tak sedar ni mempengaruhi tingkah laku, peringkat perkembangan psikoseksual seseorang. Okey, kalau dalam Erikson dia ada tahap daripada uh, lahir sampailah umur a uh, 12 tahun, di situ ada beberapa tahap uh, yang mana benda tu membantu membentuk membantu uh, membentuk a uh, Personaliti kanak-kanak tadi ni uh, dan benda tu uh, mungkin akan uh, diteruskan uh, waktu mereka dewasa. <coughs> okay, seterusnya perspektif jangka hayat pula uh, lifespan. Okay. Mereka melihat perkembangan sebagai satu proses uh, sepanjang hayat dan uh, yang boleh dikaji secara saintifik okay, yang merentasi tiga domain perkembangan iaitu uh, perkembangan fizikal perkembangan kognitif dan perkembangan psikososial. Perkembangan fizikal melibatkan pertumbuhan dan perubahan dalam badan, otak, deria, kemahiran motor, dan kesihatan kesejahteraan. Perkembangan kognitif pula melibatkan pembelajaran, ke okay, cara seseorang berfikir, perhatian, ingatan, bahasa dan sebagainya. Okay, perkembangan psikososial melibatkan uh, emosi, uh, personaliti dan hubungan uh, seseorang individu itu dengan uh, sosialnya. Okay, personaliti yang dinamik kesinambungan dan perubahan sepanjang hayat. Kanak-kanak ni biasanya memilih persekitaran aa, yang serasi dengan mereka. Okay. <coughs> Erickson mencadangkan bahawa perkembangan personaliti berlaku sepanjang hayat. Okay. Uh, misalnya apabila kanak-kanak kecil Misalnya dari usia setahun hingga tiga tahun Mereka mula meneroka dunia mereka Mereka belajar uh, Bahawa mereka boleh mengawal tindakan mereka Dan bertindak terhadap persekitaran Untuk mendapatkan apa yang mereka mahukan okay, Mereka mula menunjukkan pilihan Terhadap elemen periksaan tertentu okay, uh, Misalnya pakaian Uh, yang disukainya makanan, mainan, okay. Tugas utama mereka di sini adalah untuk menyelesaikan isu autonomi berbanding dengan uh, rasa malu, rasa tak yakin, okay. Dan berusaha untuk mewujudkan uh, autonomi tersebutlah. Alright bagi PAJ, kanak-kanak mengembangkan skemata untuk membantu mereka memahami dunia ni. Okey skema ialah konsep uh, yang digunakan untuk membantu kita mengkategorikan men men uh, dan mentafsir maklumat. Bila kanak-kanak ni capai satu usia iaitu usia dewasa mereka uh, telah mencipta skemata untuk hampir kesemua perkara. Okay. Bila kanak-kanak ni mempelajari maklumat baru, mereka menyesuaikan skemata melalui uh, dua proses iaitu asimilasi dan akomodasi. <coughs> okey uh, dan benda ini uh, membantu perkembangan uh, cara mereka respon cara mereka berfikir okay. yang mana ia termasuk dalam uh, yang mana ia termasuk dalam salah satu aspek dalam personaliti seseorang Okey seterusnya trait sifat okey uh, yang ini uh, saya akan pergi kepada model big five Okay, satu lagi, dalam teori personality, um, dia dipanggil uh, uh, big five model yang mana dia uh, terdapat lima faktor di dalamnya yang dirujuk untuk merujuk kepada sifat uh, personality seseorang. Okay, ia merupakan teori yang paling popular dalam psikologi personality hari ini dan uh, penghampiran yang paling tepat dalam dimensi sifat asas manusia. Lima sifat keterbukaan terhadap pengalaman, kesedaran, ekstroversi, keramahan dan neuroticism. Okey, kestabilan sederhana uh, dipengaruhi oleh asuhan dan sekolah. Sementara penilaian sifat kanak-kanak ini boleh melalui skala pemerhatian, observation, okey, uh, soal feedback daripada parents ataupun daripada guru-guru. Okey, perspektif threat menjelaskan bahawa temperamen awal yang agak stable akan dibentuk dan diubah melalui pengalaman yang berulang-ulang. Okey, asuhan atau setiap pilihan persekitaran. Seterusnya menunjukkan pola B5 secara lebih adaptif uh, sepanjang perkembangan kanak-kanak tersebut. Okey contoh kanak-kanak ni dia cepat uh, merasa cemas, ke okay, uh, neurotisisme yang agak tinggi, okay, uh, dia akan menjadi lebih stable uh, emosi mereka apabila mereka mengikuti uh, latihan mungkin yang dilakukan oleh guru-guru uh, ataupun ibu bapa okay, uh, yang konsisten sama ada di rumah atau di sekolah. Okey serta memilih aktiviti seni yang uh, relax yang boleh uh, kawal uh, emosi dia uh, mungkin di sekolah ke okay, atau uh, dekat dalam sosial dia. Alright, Big Five dia ada dua, lima keterbukaan kepada pengalaman. Contohnya uh, dia sangat kreatif, dia okay, suka cuba perkara yang baru, okay, uh, kesedaran okay, uh, untuk individu yang ada ni dia lebih uh, berdisiplin, dia lebih tertutup, okay, uh, ekstroversi, lebih peramah, tegas, aktif, ekspresif, dia okay, suka aktiviti-aktiviti uh, sosial. Okay, uh, yang ketiga adalah Maksudnya dia uh, dia mudah bersal dengan orang, dia mudah bekerjasama dengan orang, okay, dia percaya, mudah percaya dan uh, baik hati okay. dan seterusnya neuroticism uh, yang ini diagak lebih kepada uh, negatif okay. uh, ciri teras dia kecenderungan emosi yang negatif dia mudah rasa cemas, mudah marah okay. uh, emosi dia mudah tak stable okay. perspektif kognitif sosial pula uh, kognitif sosial berpendapat bahawa personality dibentuk oleh faktor sosial, faktor kognitif dan tingkah laku yang saling berinteraksi okay. yang mana ia dibentuk oleh interaksi antara faktor-faktor lah. Ke okay, faktor sosial merujuk kepada faktor yang dipelajari melalui observation atau pemerhatian. Okey faktor kognitif, uh, tafsiran kognitif persekitaran sosial yang telah diperhatikan okay, dan faktor sosial uh, okey faktor sosial, faktor kognitif dan tingkah laku ini semua akan mempengaruhi berinteraksi antara satu sama lain. Okey. Jadi pilihan kognitif sama ada untuk meniru tingkah laku yang okey. Kanak-kanak ni uh, biasanya dia akan observe dia akan memerhatikan dan dalam masa yang sama dia akan meniru uh, cenderung untuk meniru yang lebih uh, le lebih uh, similar dengan mereka. Contohnya kanak-kanak uh, wanita dia lebih meniru gaya ibu dia. Alright. <coughs> okey, ini uh, contohnya pembelajaran pemerhatian bandura model um, meniru model signifikan contohnya ibu atau mereka, guru rakan sebaya Okay. Seterusnya humanistik. Okay. Humanistik memberi tumpuan kepada apa yang unik kita sebagai manusia Melihat manusia pada asasnya um, rasional, berorientasikan ke arah dunia sosial dan bermotivasi untuk mencari actualisasi diri okay. Konsep kendiri Rogers ini memberi tumpuan kepada hubungan individu dengan masyarakat Mempertimbangkan cara orang melihat diri kita, uh, cara mereka berhubung dengan orang lain dan cara mereka melihat uh, dunia mereka Okey, Kak kalau gini percaya bahawa kita dilahirkan dengan keperluan semula jadi untuk penghargaan positif seperti mendapat penerima, penerimaan, uh, simpati, kasih sayang daripada orang lain. Jadi secara idealnya penghargaan positif yang diterima, uh, contohnya kanak-kanak yang diterima oleh kanak-kanak daripada parent mereka, daripada guru, okey secara uh, tanpa syarat benda ini akan uh, membantu menyokong perkembangan personaliti kanak-kanak ini. Alright, <coughs> trauma dan pengabaian Okay, trauma dalam kanak-kanak memberikan kesan yang sangat besar kepada uh, perkembangan personaliti anak-anak ni tadilah okay, Dia boleh uh, menyebabkan kepada uh, berlaku gangguan tekanan pasca trauma Kanak-kanak okay, yang terdedah ni mungkin dia akan menunjukkan um, tahap yang teruk dalam kebimbangan, keburungan, kemarahan okay, Berbanding kanak-kanak uh, yang uh, uh, kanak, -kanak yang biasa, yang normal Yang uh, disemprot uh, oleh persekitaran yang positif dalam hidup dia Okey uh, kanak-kanak yang terdedah kepada peristiwa traumatik dalam hidup berisiko tinggi untuk mengalami masalah kesihatan yang berpanjangan dalam pelbagai aspek seperti kes, uh, kesihatan mental mereka uh, seperti apa uh, perkembangan personaliti mereka jadi okay. okay. trauma dan kesannya uh, banyak kesan kesihatan fizikal, contohnya uh, berlaku gangguan imun uh, sistem imun yang lemah okey ada uh, jangka hayat yang lebih pendek okey perkembangan uh, tingkah laku contohnya pengasingan daripada masyarakat sosial ya okay, kawalan impuls yang lemah okey emosi kesukaran mengawal emosi mereka uh, kemahiran daya tindak yang uh, terlalu terhad dan sebagainya okey dan ada banyak lagi lah, okey dan benda ni sangat mengganggu perkembangan personaliti kanak-kanak itu sendiri dan memberi impak yang besar Oke okay, sebagai rumusan ahnya uh, personaliti ni dibentuk melalui interaksi biologi, pengalaman dan konteks. Uh, dia tidak dipengaruhi semata-mata oleh biologi dan tidak dipengaruhi semata oleh semata-mata oleh uh, persekitaran environment dan sebagainya. Alright. So jadi waktu kanak-kanak ni 0 hingga 6 tahun adalah waktu yang paling critical dan yang sangat Berpengaruh, okay, tetapi benda itu boleh diubah. Okay, sokongan yang berasaskan bukti, uh, sokongan yang padu daripada parents daripada orang sekeliling sangat membantu untuk memperkukuhkan dan membentuk personaliti yang positif kanak-kanak. Okay, saya uh, itu sahaja uh, pematangan saya pada kali ini. Okay, uh, terima kasih, assalamualaikum.